Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Alhamdulillah syukur kehadiran Allah Subhanahuwataala atas limpah kurnia dan rahmatnya kita sekali lagi telah berhasil menyempurnakan amanah dan tugasan sepanjang tahun 2025 dengan pencapaian yang amat cemerlang kita telah melakar banyak pencapaian yang membanggakan sepanjang tahun ini. Kejayaan pelaksanaan semua program dan aktiviti yang dirancang adalah hasil langsung daripada semangat kerja berpasukan yang utuh, rasa bertanggungjawab dan komitmen luar biasa yang ditunjukkan oleh seluruh warga Jabatan Perangkaan Malaysia DOSM. Justru dengan penuh sukacita, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk merakamkan setinggi-tinggi perhargaan dan jutaan terima kasih kepada seluruh warga DOSM atas tahap komitmen dan kerjasama yang cemerlang dalam menjalankan tugas dan tanggungjawab bersama sepanjang tahun 2025. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, pada tahun 2025, sebanyak 1,563 buku laporan statistik telah pun berjaya diterbitkan berbanding tahun 2024 dengan jumlah 1,013 penerbitan. Antaranya adalah 216 penerbitan secara bulanan, 87 penerbitan secara suku tahunan, 409 penerbitan secara tahunan dan juga 851 penerbitan ad hoc. Antara laporan utama yang telah dilancarkan oleh dosen pada permulaan suku tahun pertama 2025 adalah yang pertama laporan kajian pengurusan kes-kes di Mahkamah Perusahaan Malaysia kedua kajian aspirasi pencari kerja di Sabah dan ketiga kajian separuh penggal pelan tindakan industri perkhidmatan serta peralatan minyak dan gas OGSE Kebangsaan 2021 hingga 2030. Tuan-tuan dan puan-puan, pada 29 April 2025, Malaysia melakar sejarah baru. Buat pertama kalinya negara kita berjaya menduduki tempat pertama di dunia dalam Odin 2024-2025 dengan skor keseluruhan 90% mengatasi 198 negara lain. Kita bukan sahaja berada di puncak dunia malah mencapai skor keterbukaan 99% mendahului Singapura, Finland, Denmark dan Poland. Ini satu lonjakan luar biasa daripada kedudukan ke-67 sebelum ini. Alhamdulillah kejayaan ini membuktikan keupayaan Malaysia sebagai peneraju global dalam aspek keterbukaan dan liputan data resmi. Ini adalah hasil usaha bersama DOSEM dan agensi kerajaan yang sentiasa memastikan data yang tepat pada masanya dan boleh dipercayai. Sokongan rakan strategi ini amat penting dalam memperkasa ekosistem data negara. Sepanjang tahun 2025, DOSEM terus memperkukuhkan ekosistem data negara melalui pelancaran beberapa produk dan perkhidmatan terbaharu. Pada 19 Mei 2025, DOSEM dengan kerjasama erat Persatuan Penjaja dan Peniaga Kecil Putrajaya Penjaya telah pun berjaya melancarkan dashboard penjaya. Platform ini merupakan satu inisiatif strategik berasaskan data dengan kerjasama erat antara agensi kerajaan dan komuniti yang bertujuan memperkasakan penjaja dan peniaga kecil di Putrajaya. Dashboard ini memaparkan maklumat sosial ekonomi seperti bilangan penduduk, lokasi tumpuan pelancong dan jumlah pelancong ke Putrajaya serta profil peniaga seperti umur, jantina, etnik dan jenis aktiviti perniagaan serta semakan keahlian. Pembangunan dashboard ini boleh dimanfaatkan untuk meningkatkan kesejahteraan rakyat, memperkukuhkan sektor, sektor mikro dan menyokong dasar yang lebih inklusif. Usaha DOSM dalam memperkasakan ekosistem data negara ini diteruskan lagi dengan pembangunan hub data pasaran burung Malaysia, MyLabour Hub, sebuah platform analitik digital bersepatu yang berjaya dilancarkan pada 27 Mei 2025. Kejayaan ini amat membanggakan kerana MyLab Hub dibangunkan sepenuhnya melalui inisiatif dalaman DOSM secara in-house. Ia mencerminkan komitmen tinggi, dedikasi dan semangat juang warga DOSM yang memastikan MyLab Hub dapat direalisasikan dengan jayanya. Selepas dua dekad penantian, laporan interim banci pertanian 2024 akhirnya diluncurkan pada 29 Mei 2025 sebagai penanda aras baharu dalam menilai kemajuan sektor pertanian negara. Peluncuran ini telah disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Haji Fadilah bin Haji Yusof, Timbalan Perdana Menteri. Dalam majlis yang sama, dosen turut melancarkan My Agro Price Dashboard yang memaparkan harga purata bagi 60 produk pertanian terpilih. My Agro Price memberi nilai tambah kepada petani dengan menyediakan maklumat harga yang tepat dan mudah dicapai bagi membantu perancangan strategik, pemasaran serta mengurangkan ketidaksamaan maklumat harga. Majlis peluncuran laporan interim Banjir Pertanian 2024 terus dilaksanakan di peringkat negeri. JOSEM amat berbesar hati apabila pelancarannya disempurnakan oleh tiga orang menteri besar, seorang ketua menteri, seorang menteri wilayah tujuh esko pertanian mewakili menteri besar dan ketua menteri serta dua menteri pertanian di Sabah dan Sarawak. Banci pertanian ini bukan sekadar proses pengumpulan data tetapi simbol anjakan pembaharuan dasar dan strategi sektor pertanian negara. Pelaksanaannya menuntut tekad yang tinggi di semua peringkat daripada pimpinan negara hinggalah kepada pegawai banci dan para responden yang menjadi nadi kejayaan usaha besar ini. Kejayaan Banci Pertanian 2024 amat bergantung kepada kerjasama padu pelbagai pihak. Saya merakamkan setinggi-tinggi perhargaan kepada ahli jatuh kuasa dan pasukan petugas yang terlibat. Kementerian Ekonomi atas kepercayaan menerajui Banci serta semua kementerian berkaitan. Perhargaan turut ditujukan kepada kerajaan-kerajaan negeri termasuk yang berhormat Menteri Esko Setiausaha Kerajaan Negeri dan UPEN agensi-agensi negeri dan daerah serta FAO atas bantuan teknikal yang diberikan. Tidak dilupakan kepada semua responden yang memberikan kerjasama padu dan maklumat yang gitu demi menjayakan Banci Pertanian 2024 ini. Pada 11 Julai 2025, DOSIM telah membangunkan kalkulator jangka hayat yang membolehkan rakyat Malaysia menganggarkan jangka hayat mereka berdasarkan tahun kelahiran, jantina, etnik dan tempat tinggal Pelbagai kereta ini telah dirasmikan sempena sambutan Hari Penduduk Sedunia 2025. Maklumat boleh diakses hingga ke peringkat daerah pentadbiran memberikan gambaran yang lebih terperinci dan relevan mengikut lokasi. Alhamdulillah, tahun 2025 menjadi penanda aras penting yang mengukuhkan kedudukan Malaysia sebagai peneraju ekosistem statistik serantau dan global. Gosom terus berperanan secara strategik melalui kepimpinan dan kerjasama antarabangsa dalam usaha mengukuh takbir urus berasaskan bukti serta menyokong pembangunan sosial ekonomi negara yang inklusi dan mampan. Gosom telah memimpin keseluruhan rangka kerja ASEAN Community System atau SCSS dengan menjadi tuan rumah kepada lima mesyuarat dan satu forum serantau iaitu yang pertama, 29 SCSS Subcommittee on Planning and Coordination pada 19 hingga 20 Februari 2025 di Kuala Lumpur. Kedua, 23rd Working Group on Data Sharing, Analysis, Dissemination and Communication yang berlangsung pada 10 hingga 11 Jun 2025 di Putrajaya. Selanjutnya yang ketiga, 8 meeting of the working group on ASEAN Sustainable Development Goals indicator pada 5 hingga 6 Ogos 2025 berlangsung di Putrajaya. Selanjutnya 12 meeting of the SCSS working group on statistics of international trade in services berlangsung pada 8 hingga 9 September 2025 di Negeri Sembilan. Selanjutnya the 30th meeting of ASEAN Community Sensical System Subcommittee on Planning and Coordination secara maya pada 17 hingga 18 September 2025. Seterusnya, 50 session of the SCSS Committee pada 3 hingga 5 November 2025 yang berjaya dilaksanakan dengan jayanya di Melaka dan seterusnya, ASEAN Malaysia Sensical Forum yang berlangsung pada 5 hingga 6 November 2025 di Melaka. Dosem terus memainkan peranan signifikan di pentas antarabangsa melalui penyertaan aktif dalam pelbagai mekanisme teknikal di bawah naungan United Nations Statistical Division UNSD. Sepanjang tahun 2025, Dosem telah terlibat dalam lebih 111 program antarabangsa melibatkan 971 pegawai merangkumi sidang badan-badan statistik UNSD mesyuarat teknikal berimpak tinggi, bengkel khusus, persidangan global dan program peningkatan kapasiti anjuran USSD, SCAP, OIC, ASEAN serta rakan pembangunan lain. Seterusnya pada masa yang sama, Sistem Akaun Negara 2025 SNA 2025 yang telah diluluskan sebagai piawan antarabangsa yang baru bagi statistik akaun negara pada sesi ke-56 Suruhanjaya Statistik Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu akan diadaptasi untuk memperkemaskan rangka kerja statistik negara serta membolehkan pengukuran lebih tepat terhadap aktiviti ekonomi baharu seperti e-dagang, pimatan digital dan inisiatif hijau. Ia juga bakal membantu pengubah dasar mengenal pasti pemacu pertubuhan baharu dan merangka strategi yang lebih bersasar bagi mempukuhkan ekonomi negara. Seterusnya pada 8 Otober 2025, DOSM telah menerbitkan laporan sebih pendapatan dan perbelanjaan isi rumah HIES 2024 yang telah disempurnakan oleh Yang Berhormat Senator Datuk Seri Amir Hamzah Azizan, Menteri Ekonomi. Ianya turut hadir pada majlis ini adalah yang Bahagia Datuk Nur Azmi Diron, Ketua Setiausaha Kementerian Ekonomi. HIS bertujuan untuk mendapatkan maklumat mengenai pendapatan isi rumah, corak perbelanjaan, serta kemiskinan dan jurang pendapatan di Malaysia. Laporan terkini pada tahun 2024 mewakili 8.2 juta isi rumah persendirian warga negara. Tuan-tuan dan puan-puan, sambutan Hari Statistik Negara, HSN dan dunia dengan tema Statistik Nadi Kehidupan telah dirasmikan oleh Yang Amat Muhammad Datuk Seri Diraja Wan Rosli bin Wan Ismail, Menteri Besar Pahang. Sambutan ini amat bermakna kerana ia bertepatan dengan Hari Statistik Sudunia yang disambut setiap lima tahun sekali pada tarikh yang sama. Sambutan ini telah diadakan pada 17 hingga 19 Oktober sebagai inisiatif utama untuk membawa literasi statistik ke peringkat akar umbi, terutamanya komuniti luar bandar Daerah Lipis Pahang telah dipilih sebagai lokasi sambutan Hari Statistik Negara 2025 kerana terutamanya pengiktirafan sebagai antara bandar paling bahagia di Malaysia menerusi laporan Indeks Kebahagiaan Malaysia oleh DOSM. Antara aktiviti dan program utama yang dilaksanakan adalah Seksi Literasi Statistik Bersama Komuniti, Debat Statistik Institusi Pengajian Tinggi, DOSM Dataton, Stack Talk, Stack Walk Pengucapan Awam Sukan Rakyat serta Forum Perdana Haiwal Islam bertajuk AI dan Statistik Nikmat Untuk Ummah Pada 29 Oktober 2025, Malaysia terus memperkukuhkan keupayaan statistik kebangsaan melalui pelancaran Malaysia Standard Industry Classification MSIC 2025 MSIC 2025 merupakan kerangka standard baharu bagi pengklasan jenis aktiviti ekonomi di Malaysia dan menyaksikan pertambahan ketara bilangan industri baru dalam ekonomi negara. MSIC 2025 kini mengandungi sebanyak 1,248 industri meningkat sebanyak 6.3% berbanding 1,174 industri yang direkodkan menerusi MSIC 2008 WESI terdahulu. Pertambahan ini mencerminkan perkembangan pesat aktiviti ekonomi berasaskan teknologi, inovasi dan kelestarian seiring transformasi ekonomi digital negara. Pada 5 Disember 2025, Dosem melancarkan data portal Dosem GeoHub sebagai inisiatif strategik untuk memudahkan akses kepada maklumat geospasial yang digabungkan dengan statistik rasmi negara. Sebagai hub data geospatial, Dosome GeoHub menghimpunkan pelbagai jenis visualisasi spatial yang dibina daripada statistik sosial, ekonomi dan alam sekitar. Membolehkan analisis keadaan semasa negara yang lebih menyeluruh dan responsif terhadap sebarang perubahan. Seterusnya, pada 7 Disember 2025, Dosome telah pun melancarkan tani stack 2.0 sebuah hub data pertanian bersepadu yang ditambah baik daripada versi awal yang diperkenalkan pada Mei 2025. Pelancaran ini telah disempurnakan oleh Yang Berbahagia Tan Sri Samsul Azri bin Abu Bakar, Ketua Setiausaha Negara, semasa program Rancatkan Manani Bersama Malaysia KU dan Konvensyen Nasional Reformasi Pemata Awam tahun 2025 di Putrajaya. Dosom juga terlibat secara langsung dengan program Komuniti Sejahtera Madani di bawah Inisiatif Kampung Angkat Madani di Kampung Baharu. Sabak Bernam Selangor, program Kampung Angkat Madani ini merupakan suatu pendekatan whole of government yang menyentuh denyut nadi rakyat bagi melengkapi keperluan asas infrastruktur setiap kampung yang terpilih. Antara aktiviti yang dilaksanakan adalah pameran dosom aktiviti Kotoroyong, royong, pemeriksaan kesihatan, program ceramah khas dan pit santun madani. Sementara itu, Sekolah Kebangsaan Sungai Limau, sahabat benar telah pun dijadikan sekolah angkat madani oleh DOSEM. Dalam hubungan ini, DOSEM dan sekolah tersebut telah bekerjasama untuk mewujudkan sebuah persekitaran pembelajaran abad ke-21 yang boleh membudayakan minat membaca dan menyelidik, merangsang kreativiti inovasi dan literasi teknologi di dalam kalangan murid dan guru. Semoga inisiatif yang dilaksanakan melalui pelaksanaan sekolah angkat madani ini dapat meningkatkan pencapaian modal insan negara di peringkat generasi pelapis dengan lebih awal. Seterusnya, Dawson juga buat jurung kalinya telah pun berjaya menerbitkan statistik akaun satelit kreatif 2024 kepada umum pada 18 Disember 2025. Pelancaran akaun satelit kreatif ini mencerminkan komitmen berterusan kerajaan dalam memperkukuhkan industri kreatif sebagai salah satu pemacu pertumbuhan ekonomi negara yang baharu merangkumi sektor kandungan digital, seni budaya, warisan reka bentuk serta media dan hiburan. Statisi ini mengukur sumbangan industri kreatif kepada ekonomi negara bagi pemantuan rancangan Malaysia ke-13 di bawah tonggak A iaitu memperkukuhkan ekonomi jingga. Untuk makluman tuan-tuan dan perempuan, sebanyak 30 MOU bersama dosen telah dimeterai sehingga tahun 2025 ini. Terkini, dosen telah menandatangani MOU bersama Surajaya Koperasi pada 2 Disember 2025. Di bingkat antarabangsa, Malaysia turut mencatatkan pencapaian penting menerusi MOU bersama Uzbekistan, dan pemerintahan semula MOU bersama SESRI bersebenar 14 OIC STATCOM bagi mengukuhkan kerjasama dalam pemindahan ilmu, penyelidikan, metodologi dan pembangunan kapasiti. Manakala, MOU bersama Tajikistan akan dilaksanakan pada tahun 2026, insyaAllah. Yosem juga telah menerima sebanyak 34 kunjungan muhibah dan kunjungan hormat daripada pelbagai pihak berkepentingan yang ingin mendapat khidmat nasihat teknikal dalam bidang statistik. Di samping itu, DOSEM juga turut memperkukuhkan ekosistem data SDG negara melalui kerjasama strategik bersama Malaysia CSO SDG Alliance antaranya pelibatan DOSEM dalam bengkel pembangunan kapasiti data dihasilkan rakyat, citizen generated data. Usaha ini memastikan data komuniti akar umbi dapat diselaraskan dengan piawaian statistik rasmi negara sekaligus merapatkan jurang antara laporan rasmi dan realiti yang dialami oleh masyarakat. Saudara-saudari, tahun 2026 membawa amanah besar serta menjadi detik yang amat signifikan kepada dosem dan juga ekonomi negara secara keseluruhannya. Tahun harapan merupakan tahun pertama pelaksanaan RMK 13 dan tahun melawat Malaysia 2026. Justru dosem perlu terus tingkatkan peranan dalam memastikan keberkesanan pelan untuk negara kita ini. Jika kita imbas kembali pencapaian tahun 2025, keadaan ekonomi semasa memberi petanda yang baik. Inflasi negara kita kekal sederhana antara 2% hingga 3.5% menandakan kestabilan harga yang membantu isi rumah. Pada masa yang sama, tenaga buruh menunjukkan prestasi memberansangkan dengan kadar pengangguran adalah di sekitar 3 pada paras terendah dalam satu dekad. Pertumbuhan ekonomi negara pula terus kukuh dengan KDNK berkembang sebanyak 5.2% pada suku ketiga 2025 dipacu oleh permintaan domestik yang berdaya tahan serta sokongan perbelanjaan isi rumah. Selain itu, prestasi semasa ringgit yang tertinggi di Asia dan peningkatan perdagangan 44% dengan nilai komoditi RM 2.335 trilion pastinya memberikan satu pemangkin positif untuk kita melangkah ke tahun 2026. Rakyat kini mengecapi penengah gaji dan upah bulanan sekitar RM2,793 sebulan. Lebih mengembirakan kadar kemiskinan tegar negara semakin mengecil kepada 0.09%. Hasil usaha berterusan kerajaan dalam pembasmian kemiskinan sekaligus meningkatkan kesejahteraan rakyat. Statistik ini memberi gambaran jelas bahawa Malaysia sedang melangkah ke arah masa depan yang lebih cerah dan dosum sebagai nadi statistik negara perlu memastikan setiap dasar dan pelan pembangunan berandaskan data yang tepat agar kejayaan RMK13 dan Tahun Melahap Malaysia 2026 benar-benar dapat dirasai oleh seluruh rakyat. DOSM akan turut melaksanakan banci ekonomi 2026 iaitu banci komprehensif yang penting bagi mengukur struktur dan dinamik sebuah aktiviti ekonomi di Malaysia semua aktiviti ekonomi di Malaysia. Banci ini bukan sahaja akan menyediakan data granular yang kritikal tetapi ia juga menjadi asas utama bagi pembentukan dasar dan strategi kerajaan terutamanya dalam menyokong tadbir urus berasaskan bukti serta perancangan pembangunan sosial ekonomi yang lebih inklusif dan mampan. Kecemerlangan 2025 bukanlah penamat tetapi permulaan kepada puasa baharu yang lebih mencabar dan lebih strategi. Kita telah membuktikan kemampuan kita di pentas dunia dan setiap pencapaian sepanjang tahun ini adalah hasil ketekunan, integriti dan proporsionalisme warga dosa. Justru saya merakamkan setinggi-tinggi perhargaan kepada seluruh warga Dosem atas komitmen dan dedikasi yang tidak pernah luntur dalam melaksanakan amanah yang dipertanggungjawabkan. Kepada rakan-rakan yang bersaya, khususnya Puan Haji Naziah Barudin, Timbalan Ketua Peragawan Program Sosial dan Pembangunan Teknikal, kita hulurkan perhargaan yang tidak ternilai atas jasa bakti dan sumbangan besar yang telah mewarnai perjalanan jabatan ini kepada warga Rosam yang sedang diuji dengan kesihatan doa kami mengiringi agar dikurniakan kekuatan, kesembuhan dan ketenangan. Buat mereka yang telah pergi mendahului kita, semoga legasi perjuangan kalian terus sebagai panduan yang membimbing generasi penerus Rosam pada masa hadapan. Warga Rosam sekalian, tahun 2006 menuntut kita untuk terus mengangkat martabat pembinaan statistik negara dengan ketelitian disiplin, komitmen tanpa kompromi. Justru marilah kita mengekalkan semangat kerja berpasukan yang utuh, melaksanakan amanah dengan penuh dedikasi serta menghadapi cabaran mendatang dengan keyakinan dan ketabahan. Dengan komitmen yang jitu, saya yakin Dosem akan terus merealisasikan setiap produk dan perkhidmatan yang dirancang demi kecemerlangan berterusan jabatan dan negara. Dasar yang berkesan bermula dengan pemahaman realiti data sosial ekonomi ialah asas untuk menyusun semula keutamaan dan menyasarkan intervensi secara tepat. Di sebalik setiap angka, ada cerita rakyat. Tugas kita ialah menterjemahnya dalam bentuk tindakan. Analisis data bukan sekadar untuk memahami masa lalu, tetapi untuk membentuk masa depan yang lebih adil, inklusif dan berdaya tahan. Dengan berpandukan data, kita bukan saja menyusun dasar, kita menyusun harapan. Selamat menyambut tahun baru 2006. Statistik, nadi kehidupan. Sekian terima kasih. Wabilai tapi Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.